Dan senarai mula bagi acara 120 100 meter lelaki akhir di lorong pertama Unimap, Muhammad Raimi, Mustafa Kamal. Lorong 2, Upsi, Muhammad Yusrizwan. Lorong 3, Nabil Alwani. Lorong 4, Alif Iman, Muhammad Fahimi. Lorong 5, Pangeran Aidil Auf bin Hajam. Lorong 6, Muhammad Arsyad Mat Saad. Lorong 7, Akil bin Yasmin. Dan lorong 8, Ryan Wong Zen 6. Dan ini dia, barat semakin terasa. Cara 100 meter akhir pasti track and field 1. Tumpul pada Arsyad Mat Saad, Yus Rizwan dan juga Ryan Wong Zain 6. Siapakah Raja Pecut untuk VTF 1 kali ini? Dan bermula. Dan kelihatan sekarang ini Yus Rizwan mendahului, namun dipintas sekarang ini Omar Arsyad Mat Saad. Oh, 10.73 saat. Dan ini dia 100 meter lelaki akhir. Di tempat pertama sebentar tadi, Muhammad Arsyad Mat Saad berjaya bercita nama untuk juara 100 meter lelaki akhir untuk acara di kejohanan BTF 1. Catatan masa 10.73 saat. Tempat kedua, Nabil Alwani 10.75 saat. Di tempat ketiga, Pangeran Aidil Auf 10.87 saat. Dan di tempat keempat, Muhammad Yus Rizwan Daniel 10.88 saat. Dan itu dah 1, 2, 3 dan 4 untuk acara 120 100 meter lelaki akhir.